Sejak beberapa tahun lepas, Sekolah Agama Al-Mukmin, iaitu sebuah sekolah berasrama penuh yang terletak di Jawa Tengah, cuba untuk membuang reputasinya sebagai Ivy League bagi keganasan di Indonesia. Sekurang-kurangnya 24 daripada kira-kira 15,000 graduan dari sekolah berkenaan telah terlibat atau disabitkan atas tuduhan melakukan keganasan. Ini termasuk kejadian pengeboman Hotel Marriott di Jakarta pada tahun 2003 yang didalangi oleh Tony Togar dan pengeboman di Bali pada tahun 2002 oleh Ali Gufron. Tokoh ulama yang sedang merengkuk dalam penjara Abu Bakar Bashir adalah merupakan salah seorang pengasas sekolah berkenaan. Beliau turut dikenali sebagai pemimpin spiritual Jemaah Islamiah, iaitu rangkaian yang melakukan pengeboman di Bali itu. Pada hari ini, sekolah berkenaan meminta pelajarnya untuk membantu mengikis stigma buruk itu untuk memberi sumbangan positif kepada masyarakat. Ubah di masyarakat itu entah ya dalam kehidupan bersosial. Ya, mereka jadi pengurus RT, kemudian RW, bahkan lurah pun juga ada. Kemudian untuk anak-anak tentunya prestasi. Sekolah berkenaan mempunyai lebih daripada 1,300 pelajar lelaki dan perempuan yang berusia antara 12 dan 18 tahun. Kurikulumnya tidaklah terlalu berbeza daripada sekolah awam lain, tetapi mempunyai pendekatan yang lebih kepada pendidikan agama Islam. Mencegah pelajar menjadi radikal masih merupakan satu cabaran. Memang ada masih ada beberapa orang yang punya semangat atau hanya segelintir orang yang semangat pada isu-isu ultrakonservatif atau radikalisme, tapi karena mereka ada di pucuk pimpinan maka ini masih cukup signifikan dalam memberikan pengaruh pada santri-santri Ruki. Bagi mengelak menjadi radikal, sekolah melarang pelajar daripada menggunakan internet atau telefon bimbit, selain mengawal tingkah laku pelajar siang dan malam. Pada masa yang sama, menurut Wildan, kaedah pengajaran Al-Mukmin turut membantu mewujudkan mentaliti anti kerajaan yang kritikal di kalangan alumni, di mana ramai daripada mereka mahu melihat undang-undang syariah digunakan sepenuhnya di Indonesia. Yang sejauh ini ada hanya lebih bersikap ideologis bahwa bagaimana penegakan syariat Islam, bagaimana konsep jihad, radikalisme yang muncul di kalangan anak alumni Ngeruki itu sebetulnya mereka dapatkan ketika mereka keluar dari pondok, semangat anti pemerintahnya itu kemudian ditangkap oleh kelompok-kelompok tertentu, kemudian mereka sehingga mereka terlibat di dalam radikalisme.